Kedudukan semasa stok beras negara sehingga 18 Jun lalu sebanyak 1,128,165 tan metrik mencukupi bagi tempoh 5 ke-6 bulan keperluan negara. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan memberi jaminan bekalan beras sebagai makanan ruji masih mencukupi dalam pasaran. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata tiada sekolah yang terkecuali dalam melaksanakan program Dwi Bahasa DLP bagi subjek sains dan matematik menggunakan bahasa Melayu. Semua sekolah termasuk sekolah berasrama penuh perlu mematuhi garis panduan berhubung pelaksanaan program berkenaan. Dewan Undangan Negeri Selangor belum menerima sebarang notis berhubung status Ahli Dewan Undangan Negeri Selat Kelang, Dato' Abdul Rashid Asari berhubung keahliannya yang digugurkan oleh Bersatu.